Sejumlah 2.6 juta ringgit telah disalurkan kepada penerima bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin setakat 31 Mei lalu. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni berkata daripada 319 permohonan yang diterima, 150 daripadanya telah diluluskan. Bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19 layak diterima oleh pemohon yang merupakan penerima vaksin COVID-19 yang mempunyai kesan adverse susulan imunisasi atau AEFI yang serius atau hilang upaya kekal serta waris penerima vaksin yang meninggal dunia. Beliau menyatakannya ketika menggulung perbahasan kertas putih pengurusan perolehan vaksin COVID-19.